Hari ini ada benda baru sampai. A new item. Hari tu acah-acah nak kurus, so aku pun carilah barang exercise. Yep. Benda ni sebenarnya dah tunggu lama, tapi sekarang baru je sampai. Biasalah hangat-hangat tak ayam kan, kekonon nak bakar lemak. Okey, benda aku tunjuk ni is controller tangan. Benda ni kecil dan ringan je dan dia akan control main item ni. So ni barang exercise aku. Ni lah buat exercise ajaib tu. Surprisingly benda ni agak ringan nak dalam 3 kilo macam tu je. Of course lah dia datang dengan segala makna net accessory dia. Ada wrench, kabel, adapter semualah. Lepas tu kodek-kodek sampai jumpa manual. Tapi seketul Syaf Kun ni kan degil. Of course lah dia takkan baca. Lepas 10 kali try tapi tak boleh start juga, last-last dia pun give up. Dah lah, esok je lah aku tanya Google. Baru balik Jepun nak layan drama Suri Hati Mr. Pilot jap. Bye! Kalau korang nak lebih banyak video menarik, boleh follow IG saya sekarang.